Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sofi anbiya wa sallamu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okay. Kita buat market update untuk 7 Jun 2022. Eh. Jam menunjukkan pukul 2.25 pagi. So, saya share screen. Okay, so di sini kita lihat di mana market global banyak hijau, tapi which pun hijau menunjukkan market dia macam tak ada direction, tak ada momentum. Nampak semua pun bawah bawah 1%. Maknanya tak kuat lah. Which dia kuat, dia 2%. Okay. Jadi maknanya market dia macam tak nak pergi, tak nak pergi lah. So kalau tengok dekat global, sekejap ya, kita tengok. Kita buka. Okay. Community. Bank oil dia merah eh. Merah pullback sikit. Natural gas dia naik 10%. Gold pun dia pullback. Okay, silver tak berapa banyak nak kenaikan dan soybean pun tak naik kenaikan sangatlah. Okay, so kita tengok saya tengok stock container eh, hari ni. Okay, so kita tengok dekat global eh, container kita ada ni lah, counter yang ada sini. So buat setting, tengok apa Tesla, Amazon, AMD, Apple, Nvidia. Okay. Di mana kenaikan mereka pun tak kuat lah. Tesla naik 1%, Amazon naik 2%, Alibaba naik banyak lah, 6%. Eh. Okay, so kita tengok pula kepada pasaran Malaysia. Eh. Pasaran di Bursa, kita buka. So tengok SPM KCI. Okay, so hari Jumaat itu jatuhan dia agak besar eh. Jatuhan dia agak besar. So dia jatuh kat support, di mana support ni pun pernah di sentuh beberapa kali eh. Apa ni? Saya pun okay. Kalau saya letak ni nampak. So berapa kali menyentuh eh, siapa yang sentuh. So adakah yang sedang rebound, saya tak boleh cakap. Tapi nampak macam selling pressure agak kuat lah hari Jumaat itu eh. Okay, so selain itu kita tengok juga sektoral eh. Sektoral yang hijau hari Jumaat itu adalah transportation. Okay, transportation ni nampak macam menarik. So teknologi tak berapa, teknologi pun kita boleh tengok je lagi. Okay, so kita tengok start dari awal lah. Utilities settle. Utilities berada di MA200. Okay, saya nampak tak kuat lagi. So saya abaikan utilities dulu. So transportation nampak macam menarik. Okay, di hijau tiga kali tu kita panggil kalau kita dalam ni kita panggil bukan ni kata saja sebab dia ada doji, dia ada hijau. Okay, so tapi nampak menarik eh. Saya nampak menarik ada tiga hijau. Kemungkinan besar esok jam pullback pun ada, tapi saya nampak ada momentum lah eh. Ada reversal. Okay, so atas kuasa saya dah tahu watch list sektor yang nampak menarik eh. So teknologi, okay, teknologi pun nampak okay. Yeah. Nampak okey, itu hijau. Okey. Tapi saya nampak kalau tengok pada Nasdaq hari ni, kita jalan Nasdaq jap. Teknologi kita lipat Nasdaq eh. So Nasdaq hari ni dia merah, tapi dia merah dia boleh ke atas support eh. Okey, so nampak teknologi ni bolehlah nampak jadi peluang. Cuma saya takut hari Senin ni so esok rasa dia macam pullback sikitlah. Ya, yeah, saya tak tepi dulu. Di tak cantik sangat, rasa produk pun sama.
Okay, masih lagi menerjun, masih lagi perundan mendadak eh. Sebab tak sempat tu kaitkan ni, banyak orang tu support sini, ambil standby layan. Lepas dia naik-naik, lepas tu dia jatuh, dia bocor, kalau siapa tak keluar, jatuh lagi. Okay. Itu bahaya. Okay, kalau dia tengah memang abang minta ke bawah eh. So, finance yang banyak jatuhan itu, so dia tarik juga ni lah. KCI jatuh eh. So finance ni banyak kalau ada bank semua eh. So finance pun ada jatuhan yang agak banyak. So plantation, ada apa lagi? Okay, energy. Pun sama, tak kuat sangat lagi. Consumer product bagi reversal candle. Construction pun tak berjaya break sub-resistor ni. Okay, MCAPS saya tak sempat je. Small cap. Apa je small cap bergerak ah. Eh, boleh mati kalau small cap lah kalau kau teringan eh. Small cap jap. Yes, small cap pun tak sama. Small cap eh. Tapi kita mati kat small cap lah eh. Kalau you all nak tengok settle small cap. Kalau kau tengok small cap lah yang ringan eh. Yang ringan yang penny. Okey, tapi saya lebih prefer ringan lah eh. Small cap. Penny sebab penny ni jadi risiko tu ada eh, buat eh risiko dia. So kita tengok dia dekat skinnya saya jap. Apa je. Okay, so saya punya ambil syariah eh. So Sophie break. So dia break lah eh, nampak macam break ni lah eh. Pattern ni, tengok OV. Kalau menarik, backup pada muzul, volume sekejap. Volume tak ada. Okay, so volume tak ada ni hati-hati sebab nampak, kerana kata volume ni esok ni cukup bad. So, cintek. Saya ambil saya eh, master. Oh, cantik cintek pula. Okay, master dia kalau tengok sejarah eh, dia mencuba KMB 200 eh, tak berjaya. So dia berjaya, naik nanti patah balik. Tapi nampak dia mencuba tak berjaya. Saya anggarkan kemungkinan besar dia patah balik lah eh. Sebab dia KMB 200 dia sering kuat eh. Tapi kalau dia naik, ada peluang lah eh. Okay, so Alexis. LKLS. Okay, sis. DWF. Kawan. Nampak macam dia sebab itu merah kan. Kita tengok je tergena je eh. Tergena. Okay. Nampak banyak kata penny eh. PHB, Wisola. Mana penny eh? SGL, Kialim. Kialim jap. Tak cantik. Skomi nampak. Banyak kata penny. Sebab tak itu dia apa semua cap jalan kan. So banyak penny lah. Ada penny eh. PHB. Banyak naik tapi cara aktif sebab apa tu small cap. Small cap ni kalau tering, kalau kata yang capital ring lah kecil ringan. So dia banyak kat sini lah. Tu cat macam ni eh. Cat berlompat. Okay, zila. Kata yang padu sikit lah eh. Saya. Saya.
Paros. Paros pun transport lagi. Oh, sorry. Patutlah saya tengok dekat. Sini. Okay. Patutlah nampak macam kenapa banyak batu-batu tu yang ringan. Tengok balik eh. Okay, so sorry. Salah. Kenapa saya banyak yang ringan? Okay, tengok. Okay, so ada Sedania. Okay, Sedania dia tak berjaya murid assistant ni. Dia resistant sama cuma support yang resistant. Tak berjaya murid. So, adakah dia kuat? Volume masih ada, masih intact. Okay, nombor ni saya akan buka weekly sekali dah. Tengok adakah dia boleh bergerak lagi. Nampak macam dia weekly nampak cantik eh. Dia jatuh-jatuh, sekarang dia buat reversal. Dia kena break 48 ni dulu. Okay, kalau dia break 48, dia boleh pergi lagi lah eh. Dia mungkin saya ambil 200 dulu lah. Okay, so saya buat watch this untuk 7 hari bulan Jun. Okay. So tu disclaimer eh. Disclaimer counter-counter yang dipaparkan atau yang disebut ini hanyalah untuk pembelajaran semata, tiada saranan jual beli dan segala urusan jual beli ada di dalam risiko sendiri eh. So apa yang saya lihat, apa yang counter yang dikaji ni kemungkinan besar nak pergi ataupun tak pergi pun ada eh. Jadi segala risiko adalah atas tanggungan sendiri. So sebaik-baiknya jika anda nak masuk, make sure anda masuk dengan trading plan. Okay, saya masuk dalam watch list. Sedania. Escape press. Gap. Jatuh. Dia jatuh, dia beri merah. So, tak cantik lah ya. Eh, Rojas. Wow, Rojas cantik. MA200. Semua pun MA200. Okay, so watch list. Penta. Oh, Penta naik susu, cantik. Yeah, so Penta. Name okey lah, cantik lah eh. Tapi dia dekat resistance ni. Okay, Penta. So, this Beton M. Oh, Penta M lepas dia pun cantik ni. 1, 2. Penta M ni cantik. Rekod ni dia pergi lagi ni. Okay, so nampak dia siar lah. Dia naik, dia pullback. Dia backup, dia pergi lagi. So dia retest, sekarang dia pergi lagi. Okay, nampak cantik. Button M. Siar G. J pun. Pun cantik. Ni. Oriental. Wow. Tak seri A ke Oriental. Apa yang tak salah pula eh. Sekejap. Bawah yang bawah ni eh. Okay, fokus P. P. Tak apa. Memang dia boleh merusu eh. Tapi volume tak ada. So saya apa kita pergi dulu. Okay, so kita tengok. Organer eh. Organer. Yang saya ada lah, masih banyak counter-counter penny atau post small cap eh. Counter yang ringan. So, tengok lagi apa yang tu. Oh, wah, genting. Nanti oh, genting. Okay. Tapi dia penny eh. Saya masuk list. Saya bagi flat ni maknanya penny lah eh, risiko tinggi. Okay, Rojas dah masuk lagi, Technic. Technic ni berlega lagi, so tunggulah kalau siapa nak. Saya nampak macam tak iyalah konten penny eh. Tapi sebenarnya ada peluang eh, ada peluang. Technic, MA200. Ini dah dapat. Tapi ada volume. Ada collection. Cuma saya tunggu dia break 235 ataupun 23 lah eh. Baru saya consider. Dia cantik eh. Tapi dan volume dah ada. Cuma tunggu saya juga kena break 23 dulu eh. Sebadak. Okay. So, doktor ni spekulasi.
ada letak-letak biru. At-times. At-times. Seperti menarik. Nampak tak? Dia jatuh. Support dia. Dia naik. Jatuh, naik. Kita masak naik tu ada. At-times. So, boleh masak watch list. B1. Oh, B1 ni tak ada lagi naik. So next, support dia kalau dia macam tu. Tapi counter-counter macam ni, jujur cakap, hati-hati. Counter-counter yang penny. Nampak, ni dia boleh pattern ni. Lepas tu dia masih kat sini eh, dia basin. Dia basin, support dia sekarang dah untuk 3% lah. Okay, so saya tak tahu lawas list pada counter dia penny. Tapi boleh lah kasih watchlist tapi saya letak flat eh. Flat ni maknanya hati-hati lah eh. Kalau boleh, tak ada masa, baikkanlah counter-counter macam ni sebab takut dia, kita beli, lepas tu dia jatuh kita tak pasang eh. So, GBIKQRS. GBIKQRS pun naik, ada volume. Okay. Dan kira-kira hijau boleh makin meningkat. So nampak kuat lah eh, momentum GBJ AQRS ni. Okay, gabungan AQRS ni part ni pun sama. Tu juga kena tahu kat mana support system eh. Ni apa? Dia pun jatuh sini, dia melantun. So support system kat sini you boleh standby lah eh. Tapi bagi saya pun tak pasang konten ni sebab saya pun busy. Tu nampak macam ni counter-counter ni, counter-counter pihak raya lah yang nampak eh. Nampak ni juga je, accuracy pun salah satu counter-counter pihak raya eh. So boleh, rasanya counter-counter pihak raya dah mula bergerak. Okay, boleh perhatikan eh. Dominant. Okay, dominant cantik. Dia break M200, M50, semua dia break. Cantik eh. Okay, so this Roma. Puncak. Sebenarnya masuk di okay. FM. Tengok tadi kan deposit transportation banyak ada yang bergerak, bergerak dia kan sektor dia kan. So salah satunya transport ialah FM lah eh. FM saya nampak dia dekat resistance ni. Okay. Resistance 2 MA50. Ada dua resistance MA50 dengan ni ha. Okay, sebenarnya dia panggil support sekali resistance. Agak kuat je lah eh. Ini jatuh sini melantun. Eh, dah 1,000 ni agak kuat lah eh. Resistance ni kalau dia break, dia memang to the moon lah. Mostly webmail. Microm M solution bawah best best ni dah ada reversal nak confirmkan tengok ni nampak jatuh dari bawah ok suppose dia kat sini collection area lah 14 sen ataupun 15 sen ok siapa yang nak masuk ok so resistant dia dia dekat sini boleh, 18 sen boleh ataupun 19 sen eh. So saya masuk dalam watch list, invest. Tapi saya letak flat sebab dia penny. Okay, apa yang satu penny ya pak? So golden line ni pun sama, counter ringan nampak. Macam ni ringan lah, dia dot-dot ni maknanya ringan eh. Okay, SSPM. SSPM. Saya tekan dia hilang. Sekejap. Saya tekan. Sekejap. Sekejap. Jatuh di test support sekali dia break. Dia naik tadi. Reverse balik. Kalau saya takutlah dia kena beli M5 tu. Bawa cantik eh. Tapi boleh perhatikan
dia ni serta satu lagu Inggeris dalam list Melati Diversa. Okay, sekejap. Diversa, okay. So, Megasun, Plexi, Pupeni, Pensoni. Macam ni lah, pancat dia tak cantik eh. Boleh masuk, tak ada masalah, tapi ringan. So kalau you takut you beli, dia you tak jual, so dia ringan. Dia queue dia terlompat. Okay, so buku ni memang weekly lah, dah reverse eh. Cantik, atas 200. Cantik lah, cuma siapa yang nak beli ni, bagi saya dah, dia naik ke tinggi. Okay, misal dia reverse dulu lah. Dia lihat dulu ataupun nampak macam high tu volume ada. Kalau saya nak pergi tu tu lah eh. Kalau nak masuk, saya ni kena ada eh. Sebab dia punya resistant. Okay. Sebab dia break, cantik lah eh. Tapi ada volume ni. Okay, insyaAllah ada mungkin ada potensi nak pergi lagi. Cuma upside dia dekat 3 ringgit. Terima kasih. Okay. Sebab of this. Tak tahu bisa untuk dia naik. Sining. Sini ada apa lagi? Wiz. Wiz ni kena break M50 lah. Apa pun M50. Buat cantik eh. So, resistant ni dekat support dekat resistant dekat sini. You dah kosong. Okay, kalau dia break, baru cun. Okay, tak. So, M50 ni satu resistant dia. So kalau dia tak jaya, dia jatuh lah. Tapi kalau dia jaya, dia akan pergi. Volume adalah eh. Kalau compare yang lain ada tapi tak banyak. Okay, boleh lah. Perhatikan. Wisnya dipatikan eh. Jadi, kalau dia nak dia dekat earning ni. Tengok earning macam ni eh. So normally kalau earning ni bagus, sebelum ni dia Wisnya sejarah je eh. Mari. Kalau ini dia bagus, nampak dia terbang. So, tengoklah, ini dia tak ada landing lagi. Kemungkinan besar ni lah, 23 Jun eh. So, kalau dia reverse, kemungkinan besar ini dia bagus lah eh. Ini just spekulasi lah. Eh. Tapi dia kena break 76 je tu. Okay, saya masuk dalam. Mungkin saya have a case dengan Kono volume stand dari kuliah jadi pun sama volume ada apa banyak bulian eh. Okay, Kono masuk dalam bus di atas Volcano waktu ni pun ringan juga. Ganti wajah Bintai. Bintai ni memang dah ada collection berlaku eh. Dekat beberapa area masa cuma ada beza eh. Ada tolak. Nampak M5 dah kelima 10. So next kalau dia break, dia boleh pergi dia sampai 13.5 tu eh. Boleh nanti dia usul, tapi saya tak flat. Sebab pun tak weekly, weekly cantik. Dia dah boleh hijau, merah-merah dah boleh hijau. Okay, boleh perhatikan. Okay, NYC. K-Power. K-Power ni pun dah mula dipergerakkan. Volume dah ada sikit lah eh. Dah boleh M5, M10, bagi saya cantik ni eh. Boleh perhatikan. So, next system ni mungkin kat area sini. Okay. Dulu. Okay, so maksudnya ni pun resistant dia. Aku dah bagi sekarang ni. Okay, saya letak kuning, resistant. Resistance. Okay, K-Power SCIB. Nama K-Power pun jalan, SCIB pun jalan. SCIB nak cuba M50.
Okey, kita review sekejap. Bikuli pun dah menghijau, merah-merah hijau. Okey, boleh perhatikan. Ini okay, masalah osis. Next one. Masalah berat-berat 200. Okey, cantik. Kalau nak sejarah berat-berat 200, dia apply. Tapi long term macam tu eh. Bukan dia terus apply eh. So ni okey. Oh. Cuma nampak macam ada terusa eh. Ini ada gerakan apa dia besar. Pak dia bergerak lega-lega dia dah mula bergerak. Boleh masuk dalam posisi perhatikan. Living hole. Naik kat minggu ni sekejap. Okay, dah. Bangkan dah mula ada ribut, ada pergerakan. Dah beri angka 50, cantik. Sekarang kita ada sistem tu. So, sistem ni kuat dah, nampak macam kuat. Nampak. Okay, kalau dia murid, dia akan naik. Kalau tak, dia akan jatuh lagi lah. So, kalau dia murid dia sini, dia akan cari around sini lah. Right? 3-3. Okay, 3-3. Berapa persen? Upside. Downside dia dah 6% dia. Okay. This dia. Resto. KGB. KGB pun sama nak beri M50. Nak mencuba M50 tu. Kenapa tak? Dia tak berjaya beri M50. Nampak? Tak berjaya. Tak berjaya. So kalau dia berjaya. Kita bercerita lah eh. Binacom. Okay, pun sama kat bawah lagi. Kasi kena satu lagi dulu eh. Tak payah ikut sistem ni. Kena satu lagi. Okay, Woodland. Tenko. Tenko ni di tengah berehat. Nanti aku bertahan dekat area sini. Ini naik ke atas. 10 sekarang. Boleh masalah muslis. Ini. Notion. Notion pun sama. Nampak dah mula ada pergerakan. Volume tak ada. Okay. UWC. Sampai jalan pun nak tengok apa lagi. Okay. So, saya rasa cukup ni lah juga. Kalau banyak sangat ni. Sedia-sedia. Apa sebelum pun nampak ada seri besar ada eh. Ni cross, dah golden cross ni. Tapi jangan confirm sangat eh. Tentu golden cross ni kena nak tengok pergerakan apa ni. Dia golden cross nampak jatuh lagi. Jangan tunggu golden cross nak masuk eh. Apa ni? Dia golden cross. Kalau kita masuk, jatuh. Okay. Sekarang kita apply action. Kena break up volume. Baru kita join eh. And mulus. Sama macam lain. Dia dah naik atas value 10. Dan boleh resistant. Okay, boleh matikan. Terus. Okay, boleh. Nampak macam tak lapar kuat lagi. Tidur sekejap. Okay. So MMSB. Bila mula lah MMSB selalu kita buat bersama eh. So sama gak
Yang ini menarik, dia punya MA semua dah poin ke atas. Dan ini pula pun dah poin ke atas. Ada potensi kalau MSP nak pergi eh. Nampak macam menarik. Selama proses. Kata. Aku dah berantai. Okay, saya rasa sebab itu dia, rasa yang lain semua kalau orang nak tengok waktu kau tengok banyak kata-kata yang menarik hanya bagi saya eh, yang jatuh kat bawah yang tunggu masa ni nak bergerak balik eh. Ini pun sama benda legal lagi. Tak kuat lagi walaupun tak ada. So you all boleh run through lah kalau you all buka interview pergi kat Tok Gainer. Ini memang dah ada eh, memang dah ada. Okay, so saya rasa yang ni dia cukup untuk hari ni. So apa yang saya nampak sebelum dia tutup dah tengok jap dekat siapa. Nampak market global seperti jindong tak tahu nak pergi mana, which pun hijau, semua tu hijau. Okey. Sebab tu tengok dollar index eh. Dah mula tanda-tanda nak pergi lagi ni. Kepingan besar apa yang dikatakan nak pergi RM5 tu ada potensi eh. Ada dalam news eh. Kalau you all baca news, ada yang katakan kepingan besar USD ke Malaysia ialah RM5 ni eh. Jangan jangka kan. Sebab apa kalau kita tengok sini pun nampak lah eh. Ni dia punya pattern. Ya, kita kira pattern lah eh. Kita cerita pasal pattern eh. Sebab dia punya kawah besar ni. Kalau dia orang nak tarik ni. Kalau nak tarik di bawah ni. Kita tarik sini ke sini. Ada. Dia tarik berpanggil 7 eh, panggil 8 eh. Tapi sampai dalam news kata sampai RM5.50 eh. Mungkin dia buat TP, nada TP lah eh. Sekejap, tanya lagi. Dia pun baru sampai RM5.2. Okay, ni rasa baik, saya panggil tarik eh. TP eh, TP 2. Tapi yang ni kalau makin tinggi, makin tak bagus lah eh. Kita besar kena harga barang jadi mahal lah. Nampak sebenarnya ni resistance last ni dekat RM4.45 ni. Kalau dia break dia akan pergi lagi lah. Ni dia tengah buat pattern ni. Doa lah dia jangan jadi macam ni lah eh. Dia naik setul jatuh balik. Kalau dia break jangan cari new high eh. Okay, so bagi saya itu je. InsyaAllah kalau rezeki esok kita jumpa lagi. So nasihat saya, berhati-hati di bursa sebab market tak begitu cantik. Bagi saya simpan titik money je. Kalau ada peluang kita layan, tak ada peluang kita duduk tepi eh. So yang tu je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.